bersama Ustaz Syah dan kakak-kakak Bunga. Jom adik-adik. Mana pula pengawal sampah tadi ya? Kemaskan laman dululah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Kak Opit. Dah balik kursus? Dah Ustaz. Untuk hari ini peserta belajar tajuk rukun. Rukun? Kak Opit ingat tak rukun haji ada berapa? Berapa ya tadi? 1, 2, 3. Lima. Adik-adik tahu tak rukun haji ada berapa? Berapa ya Ustaz? Jom kita belajar sama-sama. Saya simpan dulu ya. Assalamualaikum adik-adik. Apa khabar semua? Ustaz, jomlah. Tadi kata nak belajar sama-sama. Alhamdulillah. Ustaz dan Kak Okit harap semuanya sehat sentiasa di samping keluarga tercinta. Adik-adik, ingat lagi tak apa yang kita belajar dalam episod lepas? Ya, betul. Tentang ibadah haji. Adik-adik, ibadah haji merupakan rukun Islam yang kelima. Wajib dilakukan bagi mereka yang berkemampuan. Dan dalam rancangan kali ini, adik-adik akan belajar tentang rukun haji. Mari sama-sama kita saksikan sedutan video ini. Jom adik-adik! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Kenapa anak berdua berdiri kat sini? Sebenarnya Ustaz, saya dan Khairul salah memakai pakaian ihram ni. Di mana salahnya pakaian ni? Pakaian saya tak nampak baru macam kawan-kawan yang lain. Siapa boleh beritahu Ustaz, pakaian ihram Khairul ni betul ke salah? Pakaian ihram Khairul tidak salah. Cuma pakaian ihram lengkap ini dipakai ketika bersa'i. Pakaian itibak yang menampakkan bahu kanan adalah pakaian yang dipakai ketika kita melakukan tawaf. Betul kata Akil. Sebenarnya ada dua cara memakai pakaian ihram, iaitu pakaian ihram lengkap dan pakaian ihram itibak. Hai. Alhamdulillah, putih bersih Ustaz lihat anak-anak hari ini. Semuanya kelihatan cantik dan handsome. Putih bersih itu kan kesukaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, kenapa kita disarankan memakai pakaian ihram? Kita disarankan memakai pakaian ihram ni kerana hakikatnya manusia memang dilahirkan tanpa pakaian dan mati nanti dikafan juga dengan kain putih tidak berjahit. Pakaian yang menyerupai kain kafan mengingatkan kita kepada kematian dan bekalan yang akan dibawa ketika menghadap Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Baiklah, siapa yang boleh beritahu Ustaz, apa itu ibadah haji? Ibadah haji merupakan ibadah yang dipadukan kepada umat Islam yang berkemampuan. Betul kata Aiman. Apa pula syarat-syarat wajibnya? Syarat-syarat wajib ibadah haji dan umrah, pertama, Islam, berakal, merdeka dan berkemampuan. Alhamdulillah, anak-anak semua memahami apa itu. Adik-adik dah tengok video tadi? Apa yang Akhil dan kawan-kawannya buat tadi, Ustaz? Kak Okit, sebenarnya mereka sedang menghadiri kursus haji. Haji Cilik bersama dengan Ustaz Ahmad. Seronok kan nampak mereka? Oh, kursus haji Cilik. Jadi dalam cerita tu tadi, mereka sedang belajar bagaimana persediaan untuk menunaikan haji ke Ustaz? Ya, betul tu. Adik-adik, nampak tak dalam video tadi mereka pakai kain putih? Iyalah Ustaz. Akhil dengan kawan-kawannya. Tapi kenapa agaknya mereka pakai kain putih? Adik-adik tahu tak? Mestilah tahu. Adik-adik kan hebat. Mereka sedang belajar memakai kain ihram. Ya, kain ihram. Ustaz, apa pula kain ihram? Ihram dalam haji bermaksud seseorang yang menunaikan ibadah haji dilarang melakukan perbuatan tertentu. Adik-adik, mari kita lihat paparan contoh pakaian ihram bagi lelaki dan perempuan. Pakaian ihram lelaki ialah dua helai.
memakai kain yang tidak bercantum. Selai dipakai untuk menutup aurat di antara pusat dan lutut dan selai lagi dibuat selendang. Pakaian ihram disunatkan berwarna putih. Adik-adik, pakaian ihram bagi wanita muda ialah perlu menutup semua anggota tubuh selain muka dan dua pergelangan tangan. Tentu adik-adik dah jelas kenapa dalam cerita Akhil tadi mereka belajar memakai pakaian ihram. Betullah Ustaz, adik-adik kita ni hebat tau. Moga dengan perkongsian tadi, adik-adik dapat gambaran awal tentang haji. Kak Okit, Ustaz nak tanya pula pengalaman adik-adik, pernah tak menyertai kursus haji cilik? Wah, bagus. Mesti banyak ilmu yang baru adik-adik dapat. Betul tu Ustaz. Baru-baru ni Kak Okit lihat, tadika di taman perumahan kita ada mengajukan kursus ini Ustaz. Teruja sangat peserta cilik masa tu Ustaz. Jom kita saksikan video mereka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk. Wah, adik-adik, bukan main bergaya lagi kawan-kawan cilik kita tadi kan? Betul tak Kak Okit? Betul tu Ustaz. Dalam paparan tadi, dapat kita lihat anak-anak kecil diberi pendedahan awal tentang haji. Makin bersemangatlah adik-adik kita nanti. Ya, adik-adik. Jika berkesempatan, adik-adik juga boleh menyertai kursus macam kawan-kawan dalam video tadi. Di negara kita ini, pelbagai saluran yang disediakan untuk memberi pendedahan awal tentang haji, terutamanya kepada kanak-kanak. Ustaz, boleh Kak Okit tanya, dalam video tadi anak-anak memakai ihram. Selain pakaian ihram, apa lagi yang kita perlu tahu tentang mengerjakan haji ini Ustaz? Kalau Kak Okit dan adik-adik nak tahu jawapannya, mari kita belajar dahulu tentang rukun haji. Rukun haji? Bagus juga tu Ustaz. Jom adik-adik, kita belajar sama-sama. Adik-adik, mari kita belajar tentang rukun haji. Rukun haji ada 6. Rukun pertama, memakai ihram, niat dan baca talbiyah. Rukun kedua, wukuf di Arafah. Bermula waktu zuhur 9 Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah waktu subuh. Rukun ketiga, tawaf ifadah. Rukun keempat, sa'i, iaitu berjalan dari Bukit Safa ke Bukit Marwah. Rukun kelima, bercukur. Haji lelaki perlu bercukur habis. Kalau perempuan pula, macam mana Kak Okit? Bagi perempuan pula, perlulah memotong sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Agaknya rukun yang keenam. Betul. Tertib namun. Ya, adik-adik. Berapa rukun haji tadi? Betul. Ada 6 rukun haji yang perlu kita ketahui. Ustaz, adik-adik, jom kita ulang kaji bersama-sama. Ha, Ustaz, hari ini Kak Okit nak ajak Ustaz untuk kita lengkapkan carta berapa Ustaz? 6 rukun haji. Okey Ustaz, yang pertama apa? Adik-adik ingat tak? Ya, yang pertama ialah ihram. Betul, ihram. Mereka ada dekat kat situ Ustaz. Okey. Yang kedua, wukuf. Dua wukuf. Okey Ustaz, dah lekatkan situ adik-adik. Apa pula yang ketiga Ustaz? Yang ketiga adalah tawaf. Betul, tawaf adik-adik. Yang ketiga. Ada berapa lagi ni Ustaz? 4, 5, 6. Tiga lagi. Yang keempat adalah sa'i. Ya, sa'i. Dekat dengan sini Ustaz. Okey, Kak Okit boleh tolong Ustaz juga ni. Alright, okey. Apa Ustaz? Di seterusnya Ustaz. Yang kelima adalah bercukur. Betul, bercukur. Yang kelima adik-adik adalah bercukur. Yang terakhir Ustaz. Ya. Yeah, mesti adik-adik tahu sebab dah yang
6. Yang pertama, ihram. Yang kedua, wukuf. Yang ketiga, tawaf. Yang keempat, sa'i. Yang kelima, bersyukur. Dan yang terakhir, sertik. Wah, dah lengkap dah carta 6 rukun haji kita. Ustaz, boleh Kak Oki tanya, apa hikmahnya mengerjakan haji? Hikmah bagi seseorang ibu-ibu itu mengerjakan haji ialah yang pertama, menghapuskan dosa-dosa kecil. Yang kedua, meningkatkan keimanan. Yang ketiga, mengingati sejarah kecemerlangan tamadun Islam. Wow, Ustaz Syah, banyak manfaat rupanya bila kita mengerjakan haji, ya Ustaz? Ya, adik-adik, Kak Okit, banyak yang telah kita pelajari dalam episod haji kali ini. Ya Ustaz, episod kali ini banyak membantu adik-adik tentang persediaan awal haji. Betul, Kak Okit. Paling mudah, adik-adik boleh minta bantuan ibu bapa mahupun guru-guru untuk mendapatkan maklumat tentang haji. Begitu juga, jika adik-adik ingin mengikuti kursus haji cilik, boleh dapatkan maklumat di media masa dan lain-lain. Ustaz harap perkongsian ini dapat memberi adik-adik ilmu yang baru. Nampaknya Ustaz Syah, kita dah berada di penghujung rancangan. Episod lepas, Ustaz Syah dah berpantun. Haa, belanjalah kami satu lagu, Ustaz. Tajuk tu, Ustaz. Jangan sia-siakan. InsyaAllah boleh. Adik, sebelum tu, dengarkan lagu ini, ya. Jangan sia-siakan umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat di suatu waktu kita akan bertemu saat pertanggungjawaban di hadapan Tuhan. Alhamdulillah. Sehingga berjumpa lagi. Soleh Soleha, anak Firdausi. Assalamualaikum. Bye. Bye.